Tragedi pacuan empat roda terjunam di JT Trisur Jumaat lalu secara tidak langsung telah menggambarkan keharmonian masyarakat majmuk di Sarawak. Semangat ini jelas kelihatan ketika usaha menyelamatkan mangsa dilakukan tanpa mengira latar belakang bangsa mahupun agama. Pada pukul 12.54 tengah malam tadi, dua van jenazah tiba di Bandar Sibu membawa mayat tiga mangsa bukan beragama Islam untuk diuruskan mengikut agama dan kepercayaan mangsa. Keseluruhan enam van jenazah digunakan dengan empat daripadanya kembali ke Kuching sebaik majlis pengebumian enam daripada sembilan mangsa selesai di Sri Aman. Kami hanya dapat bergerak membawa kereta 70 km lah paling laju. Sampai sini daripada pukul 8 tadi, baru sampai sekarang ni lah, dalam pukul 1 lebih malam. Sebaik tiba, mayat adik kepada Allahyarham Siti Aisyah Abdullah, Lorna Ting, 33 tahun dan dua anaknya, Alvin Pang, 12 tahun serta Valis Pang, 7 tahun dibawa masuk ke rumah mayat. Suasana menjadi pilu apabila ayah kanak-kanak itu, Pang Wei Beng, mengangkat sendiri mayat anaknya. Upacara pembakaran mayat akan diadakan pada Selasa depan di Taman Peringatan Nirvana.